Kat Terengganu kita duk bagi tanah kepada rakyat ramai. Dalam tempoh yang terdekat kita menunaikan janji kita untuk pastikan rakyat di Terengganu yang belum punya tanah dapat tanah. Dan kerajaan menjadikan ini satu agenda yang penting kerajaan negeri. Tapi masalahnya tuan-tuan, kita bimbang dengan nasib di negeri-negeri lain, khususnya orang Melayu di dalam kawasan bandar yang sudah dah dalam kawasan bandar ni tak ramah kita ngundi kalah tak ramah, ramah dia fahamlah dia tu kan orang Melayu di dalam bandar ni sebahagiannya adalah mereka yang ketika selepas daripada peristiwa 13 Mei kajian oleh kerajaan mendapati punca berlaku itu dikeranakan oleh jurang yang ada yang perlu diperbetulkan bila mana dasar pecah perintah yang diperkenalkan oleh British menyebabkan timbul kerenggangan hubungan antara kaum kaum Cina dikumpulkan di, di, di berada di kawasan bandar India dalam estate banyak orang Melayu berada di kampung-kampung jadi nelayan maka hal itu perlu di supaya saling berinteraksi maka digalakkan orang Melayu supaya masuk dalam bandar buka kawasan, duduk dalam bandar India pun masuk terutamanya kalangan tentera kita masuk duduk di Kuala Lumpur dijanjikan tanah mereka duduk sana duduk tanya bila nak dapat tanah ni bila nak dapat gerang tanah pas sudah tak dapat Zaman UMNO tiba-tiba dia bagi kepala kepada kolej ada satu tu isu berkaitan dengan kampung Setia Jaya. Yang diduki ramai veteran tentera orang Melayu kita. Dijanjikan supaya akan diberi tanah. Tiba-tiba tanah tu diberi kepada kolej Tunku Abdul Rahman bawah MCA. Dan kerana itu mereka ni dihalau keluar. dan banyak kes-kes seperti ini berlaku orang Melayu yang meneroka tanah dihalau tanpa dipertimbangkan untuk diberi ganti yang lebih baik dan sebagainya dalam masa yang sama kita melihat bagaimana layanan yang berbeza diberikan kepada pencerobohan tanah yang bukan sedikit di Pahang saya di Lejenah Tanah, Pahang di lejunah tanah pahang lah, lejunah tanah Pah pusat antara isu-isu yang kita lihat dan perjuangkan antara lain isu rizab Melayu yang mana kerajaan negeri tengahnu adalah antara kerajaan yang paling berjaya di dalam menangani isu rizab tanah Melayu, rizab Melayu tanah rizab Melayu negeri lain tanah rizab Melayu semakin hilang. Negeri Tengganu di bawah kepimpinan PAS meningkatkan tambah kawasan tanah rizab Melayu daripada daripada 100 lebih hektar menjadi lebih daripada 1000 hektar. Peningkatan sebanyak 1000%. Peratus. Biasa orang kata meningkat 100% besar. So kita 1000% peratus di Tengganu. Kejayaan di dalam meningkatkan tanah rizab Melayu tanah rizik Melayu di negeri-negeri lain semakin hilang yang antara lain angkara daripada kepimpinan Melayu juga yang menjadi pengkhianat kepada hasrat untuk memelihara tanah Melayu ini di Pahang sehingga 26,100 hekar diceroboh 26,100 hekar diceroboh tanah musangking diceroboh secara haram ahli parlimen DAP daripada DAP tanpa segan silu membela mereka ini malah menuntut supaya mereka ini diberi hak sebagai orang yang ber, katanya ber, berjasa kepada negara manakala tentera kita di kalangan orang Melayu yang ambil tanah diajak untuk buka kawasan di Kuala Lumpur dihalau tidak diberi ini yang sedang berlaku sekarang Saya nak menyebut tentang rancangan DAP. Berkaitan dengan penguasaan negara ini sebenarnya. Yang kita bimbang kalau kita tidak berhati-hati apa yang telah berlaku tragedi di Singapura. Ha. Boleh berlaku kepada kita. Dan ia sedang berlaku sedikit demi sedikit di Pulau Pinang. Yang rakan kita di Pulau Pinang memberitahu apa yang sedang berlaku pada masa sekarang Kementerian Kerajaan Tempatan Perumahan Menterinya Ngakomeng daripada DAP telah mengumumkan melantik Housing Development Board of Singapore satu institusi perbadanan perumahan Singapura sebagai penasihat kepada kementerian ini sebelum ini entiti ini jugalah menjadi penasihat kepada kerajaan negeri Pulau Pinang. Entiti inilah yang menasihati kerajaan Pulau Pinang sehingga menyebabkan sekarang ni pelbagai projek besar-besaran perumahan sedang dilaksanakan khususnya di kawasan yang majoriti Melayu yang menyebabkan dulu kawasan-kawasan yang menjadi kawasan majoriti Melayu kubu kuat orang Melayu sekarang ni tidak lagi menjadi kubu orang Melayu dengan menaikkan projek besar-besaran kondominium tinggi yang tidak mampu dibeli oleh orang Melayu kita walaupun dikatakan ada kuota untuk bumi putera bila sampai masanya tidak terjual mereka juga yang jumpa kepada kerajaan minta kami dah bina rumah ini kami dah bagi kuota untuk orang Melayu orang Melayu tak nak beli kami tak boleh tanggung rugi akhir sekali dijual kepada kaum asing dan ini sedang berlaku dan formula yang sama sedang berlaku di seluruh negara pada hari ini laporan oleh perumahan menunjukkan rumah yang tidak terjual di seluruh negara dalam jumlah yang tinggi masing-masing minta supaya boleh dijual kepada bangsa asing bukan saja kepada kaum Cina di dalam negara ini malah kepada warga negara asing dengan memperkenalkan apa yang disebut sebagai program Malaysia My Second Home Malaysia sebagai rumah kedua kami sehingga menyebabkan kebanjiran besar-besaran warga negara asing membeli aset-aset hartanah utama di dalam negara ini pada kadar yang sangat menakutkan kita semua dibantu oleh kerajaan di Johor ada satu projek forest city tak terjual nak bolehkan supaya dapat dijual pada warga asing empat pindaan undang-undang dibawa ke parlimen beri bebas cukai beri bebas excise apa benda saya tak tahu macam-macam lulus dan sekarang ini rancangannya sekarang ini satu pemilikan aset kedua pendambahan pengundi melalui macam-macam cara pemindahan dan sebagainya di dalam kawasan bandar khususnya tiga tuntutan kewarganegaraan yang dilakukan dengan begitu agresif sekali kalau tengok kadar penerimaan kewarganegaraan antara kaum yang berlaku sekarang ni menakutkan kita sekarang strategi antara lain menambah populasi di dalam bandar dengan populasi yang bertambah di dalam bandar dapat dijustifikasikan keperluan supaya ditambah kerusi atas alasan setiap berapa ratus ribu seorang ahli parlimen lepas ni setiap kondominium satu ahli parlimen dah kita di Terengganu ada berapa kerusi ahli parlimen lapan itu sedang cuba dilaksanakan. Kemudian yang kedua melalui apa yang disebut sebagai pilihan raya kerajaan tempatan. Supaya mereka yang berkuasa di kerajaan tempatan, kalau Terengganu Majlis Bandaraya Kuala Terengganu, kalau di Kuala Lumpur Dewan Bandaraya Kuala Lumpur yang sebelum ini melalui undang-undang yang ada dilantik. Sekarang ni mereka tuntut supaya nak pilih ni yang jadi datuk bandar ke apa ke yang jadi pemegang pengajar jawatan dalam majlis bandar raya mesti melalui undian apa tujuan dan kita di peringkat negara kita di dalam parlimen kita yang tentukan macam-macam belanjawan nata di dalam kawasan bandar dan belanjawan yang di atas di kawasan bandar berbanding dengan negeri-negeri bukan sikit Duit negara hantar banyak ke bandar kemudian mereka yang berada di dalam bandar itu yang akan berkuasa. Macam Pulau Pinang kita minta jenuh minta duit untuk bayar royalti hak kita. Dia sekali mintak je nak LRT 17 bilion sekali dapat. Kita minta sikit je yang kita tapi dia sekali minta je dapat banyak. Undang-undang baru yang nak diperkenalkan adalah apa yang disebut sebagai Akta Pembaharuan Semula Bandar. Yang melalui desakan yang kita laksanakan di bawah lujnah yang sebetulnya saya menjadi pengerusi melakukan rukshu di seluruh negara bagi penerangan, bagi bantahan, bagi tekanan menyebabkan hasrat mereka untuk membentangnya di dalam pilihan raya dalam pilihan raya dalam sidang parlimen yang lalu mereka tangguh. Dan sekarang ini sekali lagi pilihan raya kadat, eh, pilihan raya sidang parlimen Julai ini mereka bercadang untuk membentangkan akta yang sangat bahaya saya perlu betulkan ada yang kata kita bantah akta pembaharuan semula bandar bermaksud kita tak setuju untuk kerajaan nak menjadikan tempat tu jadi elok bagi cantik bagi bersih bagi tersusun salah semasa kita di bawah perikatan nasional lah kita membentangkan dan kita menyusun program untuk mencantikkan kawasan ini melalui garis panduan pembaharuan semula bandar Tan Sri Anwar Musa sebagai Menteri Wilayah ketika itu antara yang mempelopor itu bezanya sebenarnya melalui akta pembaharuan semula bandar mereka memasukkan sesuatu yang memang menjadi idaman yang memang orang negeri nak sangat hasrat oleh pemaju supaya mudah mereka mengambil tanah dengan memasukkan peruntukan baharu yang tak ada sebelum ini. Undang-undang sebelum ini menetapkan kalau di dalam satu kawasan itu nak dibangunkan semula, mesti mendapat persetujuan semua pemilik tanah. Tiada siapa yang ketinggalan, tiada siapa yang boleh ditinggalkan melainkan semua setuju baru boleh buat. Sama ada dalam bangunan melalui akta pemilik serata, milik serata ataupun melalui pengambilan tanah semua menetapkan mesti dengan persetujuan 100% maka kerana itu setiap kali berlaku pembaharuan semula bandar misalnya Razak Mansion Kerinci dan sebagainya boleh dibangunkan orang nampak cantik sekarang kan dalam keadaan semua pemilik tanah senyum kerana mereka bersetuju dan mereka bersetuju kerana mereka mendapat tawaran yang terbaik tetapi apabila hak ambang persetujuan diturunkan tak perlu lagi mendapat persetujuan 100% bagi bangunan 30 tahun kurang daripada 30 tahun memadai dengan mendapat persetujuan 80% sahaja 20% tak setuju pun dia jalan sudah tentulah ini akan terbuka kepada manipulasi oleh pemaju kita tahu pemaju dia macam-macam taktik untuk menekan dia cari hak mana susah, hak mana hak tengok sengkek, hak mana hak gila tengok piti dan sebagainya. Hak dok pandai, hak boleh dipedaya. Dapat 80, 20 lagi tak. Bagi bangunan yang lebih daripada 30 tahun, 75. 75% setuju okelah, dah, boleh bagi bangunan yang dapat sijil dianggap bangunan tu tak selamat maka mereka ini cukup dengan persetujuan 51% saja. Saya selalu sebut masa zaman apa ni kita duk belawang yang pasal-pasal payang itu. Pasal payang itu. Antara hujah bandaraya pada waktu tu dia kata, "Ni laporan ni. Laporan JKR beritahu ni dekat Juaikang ikan tu boleh bertahan selama 6 bulan saja lagi. 6 bulan lagi akan rutuh kat Juaikang ikan." Kerana tu perlu diteruskan. Kita waktu tu kita bantah, kita bantah. Tiga tahun lepas tu. Dah utuh-utuh pun. Maknanya, sijil boleh dimanipulasi. Yang saya nak jelaskan di sini adalah bahaya. Di sebalik agenda yang sebenarnya di belakangnya adalah kepentingan pemaju dan kepentingan DAP ini. Saya khuatir dalam hal berkait dengan Putra Haid tadi nampak kerajaan mengalah pada pemaju di dalam keadaan membentangkan akta baru ini sekali lagi agenda maha kaya sebenarnya berada di sebalik itu dan saya tak heran saya diberitahu oleh peguam Rafid Rashid yang mewakili penduduk kampung baru kampung sungai baru sekarang yang menjadi bangsa kezaliman sekarang berlaku manipulasi kalau saya ulah benda tu panjang cerita tak baliklah kita hari ini tapi saya nak cerita peguam itu memaklumkan di dalam senarai panel penasihat perumahan kementerian perumahan kerajaan tempatan ada 26 orang dia maklum pada saya daripada 26 orang itu 6 orang je Melayu lagi 20 bukan dan kaum itulah yang daripada 20 itu bukanlah penasihat itu terdiri daripada orang yang tengok dari segi aspek alam sekitar ataupun orang yang tengok dari segi aspek sosiologi, aspek berkaitan dengan ke macam mana nak menyeimbangkan kebajikan rakyat dan sebagainya, tapi 20 orang tu yang ini toke syarikat A yang ini toke syarikat B yang ini toke syarikat C semua merupakan pemilik-pemilik kepada syarikat-syarikat pemaju, menjadi penasihat kepada kerajaan yang ada pada hari ini Sebab tu saya kata ini orang dia cakap bahawa sebenarnya dia nak mentang ni dalam masa yang sama kita rakyat dapat melihat dengan mata kepala pada hari ini apa yang mereka kata mereka tentang itulah yang mereka buat pada hari ini mereka kata menentang rasuah pada hari ini mereka mempertahankan orang punya pertuduhan menggugurkan pertuduhan sehingga melantik orang tu duduk di atas sekarang ni dan macam-macam lagi. Dan kita mesti mempunyai iltizam untuk meneruskan perjuangan kita. Insya-Allah rakyat akan bersama dengan kita. Pendekatan kita di dalam Parti Islam SeMalaysia adalah pendekatan budaya politik matang dan sejahtera. Negara ini tak ada istilah untuk kita menang dengan cara kita bermusuh dengan semua orang melainkan langkah yang betul adalah mengajak orang supaya bersama dengan kita membentuk jaringan kesatuan menyatukan ummah kita dengan cara kita bersatu kita tidak akan diperkatak-katikkan maka dengan itu pendekatan kita mestilah pendekatan yang matang orang kata pembakar sekarang ini tak ada um sebab pembakar sekarang ini tidak demonstrasi golek tepi jalan dan sebagainya ataupun tahang lori dan sebagainya, bakar tayar dan sebagainya. Kita beritahu bukan itu caranya untuk menjadi kerajaan, sebaliknya menjadi kerajaan adalah dengan menjadi kerajaan yang matang, bertanggungjawab, fokus kepada kebajikan rakyat demi memajukan negara kita bukan dengan mewujudkan suasana huru-hara dalam negara seperti yang berlaku di bawah era kerajaan yang ada pada hari ini. Setuju atau tidak?